Boleh Ustaz jelaskan dalil yang menerangkan wanita haid ketika haid boleh memegang dan membaca Quran dan dilarang membuat demikian ketika janabah? Ini pun antara masalah khilaf yang macam tadi je. La taqra'ul Quran al-haid. Orang haid tak baca Quran. Tak boleh baca Quran. Hadis ni sebahagian para ulama terima, sebahagian tidak terima. Yang tak terima siapa? Yang terima mereka kata Ismail bin Ayyash, kalau dilihat dalam senarai dia punya kedudukan martabat rawi dia, dia pada darjah saduq. Nah, ni boleh diterima. Saduq ni tidaklah seperti siqah, bawah sikit, tapi dia boleh diterima. Hadis dia boleh pergi kepada sahih li ghairihi, dan juga ada dia boleh pergi pada hasan kalau dia saduq yahim au yukhti, dia silap dan seumpamanya. Kalau dia saduq benar, tapi dia kadang-kadang keliru. Cuma dia ada ikhtalat. Ikhtalat ni maksudnya Ismail bin Ayyash dia keliru. Ada sikit penyakit keliru pada akhir umur dia. Al-Imam Bukhari menyebut tentang Ismail bin Ayyash, jika dia menyebut hadis daripada ahli Hams di Syria, fa hadisuhu sahih, hadisnya sahih. Tetapi hadis Ismail bin Ayyash daripada Madani, daripada orang-orang Madinah, hadisnya dhaif. Disebabkan kekeliruan pada akhir hayat ini. Maka hadis haid ini termasuk yang tu. Maka ulama sebahagiannya menganggap bahawasanya tidak ada nas yang menunjukkan bahawasanya wanita haid dilarang membaca Quran berdasarkan kepada perbahasan yang ini. Nas ada tak? Nas ada. Sebahagian kata sahih, sebahagian kata tidak sahih kerana masalah Ismail bin Ayyash tadi. Okey. Kalau dilihat kepada kitab hadis, memang kata Ismail bin Ayyash daripada Madani ini memang dhaif. Okey, dengan itu tidak ada dalil dalam hal ini melainkan satu hadis yang dhaif bahawasanya wanita haid tidak boleh membaca Quran. Maka tak dijadikan alasan. Cuma ada para ulama yang lain menyatakan ada hadis orang junub tak boleh baca Quran, orang haid masuk. Maka golongan ini juga menjawab bahawasanya junub tak sama dengan haid. Junub janabah kita pi mandi habis. Haid dah, haid macam mana? Haid tak boleh. Dia nak kena tunggu dia habis. Dan kemudian banyaklah perkara kalau wanita bila haid tak boleh baca Quran, terutama bulan puasa, dia duduk saja kadang-kadang. Tidur. Nak makan, orang makan dia seorang boleh makan kan. Jadi dia tak buat yang lain, sembahyang dia tak sembahyang, Quran dia tak baca, mungkin dia boleh zikirlah. Tapi ini ada kekurangan pada pendapat ni. Masalah ni khilaf seperti mana yang saya sebut tadi, tetapi sebahagian para ulama menyatakan wanita haid boleh membaca Quran kerana hadis ini tidak kukuh untuk dijadikan larangan kerana asalnya boleh. Asalnya boleh. Lepas tu tuan-tuan kata, saya dengar tak boleh. Saya dah habaq tadi kan. Pendapat ini khilaf. Jangan buat terkejut tak. Macam mana kata boleh pula ni? Kacau. Ini bukan kelas tadika. Ini kelas pengajian tinggi. Jadi kalau siapa yang terima pendapat yang kedua, yang mendaifkan Ismail bin Ayyash Sangkis ni, maka dia boleh baca Quran. Dia boleh juga mengajar Quran kalau dia guru Quran. Tapi dia tak boleh solat.